Baik, bertemu kembali. Landscape pendidikan tinggi dalam negara mengalami perubahan yang drastik susulan rempuhan teknologi dan revolusi perindustrian 4.0 yang telah menuntut semula pihak untuk lebih proaktif dan responsif kepada persekitaran. Malah data Jabatan Statistik turut menyaksikan anak muda kini lebih memilih memasuki bidang pekerjaan berbanding pergi ke universiti. Realiti ini mengerikan untuk jangka panjang dan ia menuntut penyelesaian tuntas. Justru solusi pendidikan secara dalam talian, terbuka dan terkini antara cara terbaik yang harus dilakukan untuk menyelesaikan cabaran ini. Dan bersama dengan kami pada pagi ini, Profesor Madya Dr. Ahmad Izzani Awang, Presiden Naib Chancellor Open University Malaysia, OUM. Selamat pagi, Prof. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada pagi ini. Dan Prof, landscape pendidikan kita telah melalui satu perubahan yang besar apabila dunia dilanda pandemik COVID-19. Bagaimana OUM mengadaptasi kepada perubahan ini dan apakah inisiatif pasca pandemik yang dirangka oleh OUM? Terima kasih, Saudara Fahmi dan juga Nabila kerana memberi peluang kepada OUM untuk menyampaikan sedikit maklumat berkenaan dengan inisiatif yang telah diambil oleh OUM sebagai respon kepada situasi yang dihadapi oleh negara dan juga dunia akibat daripada pandemik COVID-19 ini. Sebagaimana yang kita sedia maklum bahawa pandemik COVID-19 ini telah mengubah landscape pendidikan bukan sahaja di negara kita, malahan di seluruh dunia. Dalam konteks ini, OUM telah mengambil inisiatif dengan melaksanakan sistem e-pembelajaran sepenuhnya atau fully online learning. Sejurus negara mula melalui Perintah Kawalan Pergerakan yang pertama mulai bulan Mac tahun 2020. Apa yang saya maksudkan dengan e-pembelajaran sepenuhnya ini adalah ia merangkumi semua, termasuk penyampaian ataupun kelas secara maya ataupun kelas secara virtual. Ia juga termasuk pelaksanaan sistem peperiksaan secara online dan juga kaedah-kaedah perbincangan ataupun penyampaian yang dilakukan secara secara maya tanpa memerlukan pelajar-pelajar untuk hadir ke kelas secara bersemuka. Jadi sebagai sebuah universiti yang berstatus terbuka dan jarak jauh, OUM tidak mengalami masalah kerana semenjak daripada hari pertama penubuhan OUM 22 tahun yang lalu, kita telah memperkenalkan kaedah yang kreatif, iaitu dengan melaksanakan kaedah pembelajaran teradun atau blended learning pedagogy yang merangkumi pertemuan secara bersemuka, kemudian pembelajaran kendiri dan juga pembelajaran secara atas talian. Jadi apabila kerajaan melaksanakan ataupun mengarahkan supaya tidak ada pembelajaran secara bersemuka ataupun secara fizikal, maka bagi OUM apa yang kita laksanakan adalah kita gantikan bahagian pertemuan secara bersemuka itu dengan pembelajaran secara atas talian, iaitu virtual classes ataupun kelas secara maya. Jadi ia merangkumilah sistem sokongan, sumber rujukan melalui penggunaan digital library, sistem komunikasi menggunakan internet, forum perbincangan melalui atas talian, sistem penghantaran tugasan pun kita laksanakan secara atas talian tanpa perlu pelajar-pelajar menghantar ataupun hadir ke universiti untuk menyerahkan tugasan atau menduduki peperiksaan. Jadi dalam konteks OUM kali ini tidak ada masalah dan berjalan lancar kerana pendekatan ini telah pun kita laksanakan semenjak lebih daripada 20 tahun yang lalu. Jadi dalam fasa berikutnya OUM akan teruskan inovasi di pembelajaran dan pendekatan mesra pelajar. Dan dari masa ke semasa kita menambah baik sistem sokongan yang sedia ada untuk memberi sokongan kepada pelajar-pelajar yang berada di seluruh negara, malahan di luar negara pun ada juga pelajar dan mereka akan mendapat sokongan pembelajaran yang disediakan oleh OUM secara dalam talian.
Baik, Profesor, seperti yang disebutkan tadi, setelah 22 tahun ditubuhkan, OUM juga dilihat giat mempromosi program-program akademik bukan sahaja di Malaysia, malah di pasaran antarabangsa. Jadi pada pandangan Prof, adakah pendidikan terbuka dan jarak jauh ini mampu tingkatkan bilangan pelajar antarabangsa belajar program-program yang ditawarkan oleh institusi pendidikan di Malaysia ini sendiri? Ya, Nabila, sebenarnya bagi kami sistem ODL ini adalah cara yang terbaik sebenarnya untuk mempromosi pendidikan tinggi kita, khususnya pendidikan Malaysia ini di peringkat antarabangsa. Because kita menggunakan kemajuan teknologi seiring dengan teknologi pendidikan yang berkembang, dan kita menggunakan kemajuan teknologi ini untuk mencipta ataupun menambah baik sistem ataupun kaedah penyampaian kepada pelajar-pelajar kita walau di mana jua mereka berada. Jadi bagi kami, sistem ODL ini akan membolehkan pelajar antarabangsa untuk mendaftar dan mengikuti pengajian tanpa perlu meninggalkan negara ataupun tanpa perlu berada di Malaysia, dan mereka hanya perlu boleh berada di mana-mana tempat dan pada masa yang sama boleh mengikuti pengajian pendidikan yang ditawarkan oleh Open University Malaysia. Selain daripada itu, pendekatan yang kita gunakan untuk menarik pelajar-pelajar antarabangsa ini ialah dengan menjalinkan kerjasama, hubungan kerjasama dengan beberapa institusi pengajian tinggi luar negara. Dan usaha ini berjaya menjenamakan OUM sebagai universiti yang menawarkan pelbagai program akademik yang berkualiti yang diiktiraf bukan sahaja di Malaysia tetapi juga di luar negara. Jadi pada asasnya sistem kaedah ODL ini memang sesuai untuk menarik pelajar daripada seluruh dunia untuk mengikuti pengajian di OUM, dan yang kelebihan yang ada adalah mereka tidak perlu meninggalkan negara masing-masing atau meninggalkan kerjaya mereka di mana mereka berada, pada masa yang sama dapat mengikuti pengajian di OUM. Prof, dengan keperluan kemahiran IR 4.0 dan dunia tanpa sempadan, semua institusi pendidikan menghadapi pelbagai cabaran untuk kekal relevan. Kalau boleh dikongsikan, apakah model perniagaan yang diamalkan oleh OUM untuk maju dan kekal relevan dalam industri pendidikan negara? Terima kasih, Fahmi. Bagi kami, kita tidak boleh lari daripada penggunaan teknologi. Aplikasi penggunaan teknologi seiring dengan perkembangan teknologi pada masa kini. Jadi, menerusi teknologi yang ada, OUM membangunkan beberapa aplikasi yang membolehkan pembelajaran secara fleksibel dijalankan. Jadi, pada saya, model yang boleh kita pakai adalah menggunakan perkembangan teknologi untuk mewujudkan teknologi pengajaran supaya pelajar-pelajar boleh mengikuti pembelajaran secara fleksibel walau di mana mereka berada dan pada bila-bila masa sahaja. Jadi bagi OUM, kami ada beberapa strategi yang membolehkan OUM ini untuk terus kekal relevan dan terus maju, termasuklah memperkenalkan tren pembelajaran terkini untuk memperkayakan pendekatan yang sudah ada. Kemudian pada masa yang sama, kita melihat kepada keperluan industri untuk membangunkan program-program mengikut kehendak dan keperluan semasa industri. Dan pembangunan kurikulum akademik juga adalah dalam usaha hasil daripada usaha penyelidikan dan R&D. Selain daripada itu, pihak OUM memperkenalkan inovasi terbaru dalam e-pembelajaran, termasuk menawarkan MOOCs ataupun Massive Open Online Courses dan juga Open Educational Resources. Dan ini adalah bagi memberi peluang kepada orang ramai atau masyarakat di luar sana untuk mengikuti kursus-kursus yang ditawarkan menerusi yang saya nyatakan tadi, sama ada MOOCs ataupun Open Educational Resources. Selain daripada itu, kita juga mengukuhkan kerjasama dan mengadakan hubungan dengan universiti terbuka lain di luar negara dengan supaya kita boleh berkongsi amalan-amalan baik ataupun good practices
supaya kita boleh meningkatkan lagi kualiti bukan sahaja dari segi kurikulum, konten, malahan juga sistem support, support ataupun sistem sokongan yang boleh kita adakan kepada pelajar-pelajar kita. Jadi menerusi kerjasama dengan universiti-universiti terbuka yang lain di seluruh dunia, contoh dengan association, ASEAN Association of Open Universities contohnya, dan kita sentiasa mengadakan perbincangan, conference dan sebagainya untuk kita berkongsi penemuan-penemuan terbaru hasil penyelidikan dan juga amalan-amalan baik untuk kita tingkatkan sistem yang ada yang sedia ada di UUM ini. Baik, terima kasih diucapkan kepada Profesor Madya Dr. Ahmad Izzani Awang, Presiden atau Naib Chancellor Open University Malaysia OUM atas perbincangan terperinci mengenai landscape pendidikan tinggi negara dan kesaling hubungkaitnya dengan Industrial Revolution 4.0 dan demi menjamin masa depan anak muda di Malaysia.